Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik, aku nak review sebuah filem terbaru Salman Khan. Actually aku berdebar-debar juga ni sebab ada satu kes dekat Indonesia, dekat India tu, di mana Salman Khan keluarkan surat saman sebab review filem dia yang dikatakan memalukan. Kan, tak apalah, aku akan cuba review on the good side and the bad side untuk filem terbaru dia yang diterbitkan sempena Aidilfitri ni. Filem yang dimasukkan ialah filem Radhe. Okay, Radhe the most wanted by. Kau the most wanted lah sangat kan. Okay, kita intro dulu. Okay, Radhe ni ialah sebuah filem yang sepatutnya ditayangkan pada tahun 2020. Okay, filem ni dicadangkan untuk tayang pada Aidilfitri 2020, tapi disebabkan oleh pandemik COVID-19 ni, filem ni akhirnya ditunda setahun. Okay, filem ni ialah adaptation daripada sebuah filem Korea yang bertajuk The Outlaws. Okay, tapi kita tahulah, bila kita, walaupun adaptation, kita tak payah nak compare lah filem ni dengan filem The Outlaws tu, sebab bila benda ni dah masuk ke Bollywood, memang lain cerita lah. Okay, filem ni diarahkan oleh Prabhu Deva. Okay, Prabhu Deva ni sebelum ni Salman Khan dan juga Prabhu Deva ni pernah collaborate dalam filem Wanted. Okay, antara filem yang terbaik jugalah, antara ikonik lakonan Salman Khan. Dan kali ni dia orang bergabung lagi. Dan pada aku, Radhe ni adalah sebuah filem yang, sorry to say, adalah sebuah yang sangat-sangat klise dan memang tidak ada pembaharuan yang jelas lah. Tapi sebelum aku bercakap lebih lanjut pasal filem Radhe ni, cerita Radhe ni ialah berkisar pasal seorang super cop lah. Okay, super cop ni kita macam nak cakap, eh, kalau dekat India, super cop ni ialah watak seorang polis yang mana kita tidak akan ada explanation tau macam mana dia ada kuasa boleh tendang orang, melanting, tendang orang berpusing-pusing. Kita tidak ada explanation. Tiba-tiba memang polis ni digambarkan dengan kuasa yang hampir ada level-level adiwira. So itu ialah super cop lah, kalau siapa nak tahu. Macam kita tengok Dabang, kita tengok filem-filem yang polis seperti Singam kan. Itu ialah super cop. Dan cerita dia dalam filem ni, Radhe ni, watak Salman Khan ni, cuba di yang mana waktu tu dikantung tugas, dipanggil kembali untuk bekerja sebab ada isu tentang pengedaran dadah oleh seorang jerong lah, yang mana sukar untuk dicari, yang polis jumpa ni dia punya ikan-ikan bilis lah kan. Dan Radhe ni terpaksa untuk dipanggil bertugas dan untuk selesaikan masalah tu lah. Klise sangat-sangat. Okay, biasa sangat-sangat dan tidak ada sesuatu yang menarik pun pada plot dia. Okay, aku pun tak apalah sebab bila aku tengok macam okay lah, plot dia memang macam tu pun. Bollywood memang sentiasa utamakan pasal isu rasuah, pasal isu dadah, dan benda-benda tu berlaku di sekitar dia orang. Dan filem Radhe ni mungkin lah on purpose dia orang adapt filem ni untuk menunjukkan kesedaran tu. Tapi masalah sebesar dekat Radhe ni ialah, sorry to say, ialah dia punya plot. Okay, plot filem ni dia macam tak tahu nak pergi ke mana tau. Hala tuju di filem ni, dia punya penceritaan memang sangat-sangat tak jelas. Itu memang aku boleh dikatakan antara benda yang menjibakkan cerita ni flail lah. Lakonan Salman Khan memang sangat-sangat klise. Aku minta maaf sangat-sangat. Aku memang tak dapat nak tengok dia punya jiwa lah, dia punya lakonan dalam filem ni, seperti mana aku tengok lakonan dia dalam filem Dabang. Memang it's a total failure. Dan dekat filem ni aku rasa antara yang menyebabkan filem ni nampak gah ialah lakonan watak Randeep Hoda lah sebagai villain. Randeep Hoda ni, kalau siapa yang memang tengok filem Netflix dulu, dia pernah muncul dekat filem Extraction bersama Chris Hemsworth tu kan. Sebelum ni pun dia berlakon juga dalam filem Bollywood sebagai watak jahat. Dan memang dalam filem ni pun watak dia memang obviously memang berjaya menonjol, lebih hebat daripada Salman Khan. Tapi masalah yang besar dalam filem Radhe ni ialah dia punya connection between watak Radhe itu sendiri sebagai seorang super cop yang cuba untuk selesaikan masalah, tak ada connection langsung dengan watak jahat tu, watak-watak villain yang sebenar tu. Radhe ni aku tak faham lah macam mana cerita dia pasal nak hapuskan dadah dekat ni lah, dekat India, tapi tengok macam relax sangat je kan, macam tidak ada feel tu. Itu yang menyebabkan pada aku filem ni agak-agak teruk.
kan. Dan dengan durasi filem ni yang hanya sekitar 1 jam 45 minit sahaja, it's quite weird lah untuk sebuah filem Salman Khan yang hanya berdurasi 1 jam 45 minit ditolak pula dengan 3 lagu. Aku rasa filem ni 1 jam setengah pun tak sampai cerita dia. Dengan slow motion lagi, dengan benda-benda tu semua kan, aku rasa 1 jam pun sampai cerita dah settle. Tapi itulah what happened to Radhe, is they don't know how to tell the story. Dia tak tahu nak cerita macam mana. So benda tu dikembang-kembangkan dengan benda yang tak perlu tau. Benda yang seperti percintaan antara Radhe dengan Siti Syapatani ni, yang watak dia yang pada aku memang tak ada apa guna pun, yang hanya sekadar dibuat untuk love story, untuk bina lagu ha. Dan kemudiannya dicolek buat sementara, lepas tu settle. Dan entah apa-apa lah, aku pun tak tahu nak kata. Filem ni memang cacah merepah lah dari situ. Dan kalau nak cakap dari segi positive side of Radhe, aku rasa adalah beberapa benda yang aku suka lah. Tapi still menjadikan plot filem ni memang out. Memang tak boleh nak cakap apa lah. Memang 1 jam 45 minit tu rasa seperti 2 jam lebih tu kan. Padahal 1 jam 45 minit sahaja. Okay, tadi aku cakap pasal positive side of Radhe kan. Benda yang aku suka pasal Radhe ni, okay, aku sebut lah. Walaupun cerita dia memang agak lagging, the one thing yang aku suka pasal filem Radhe ni ialah dia punya action. Okay, action ni memang boleh dikatakan agak mantap lah, dengan bantuan CGI, bantuan kerja-kerja kamera yang terkini apa semua kan. Babak-babak lakonan aksi memang filem ni memang cukup-cukup mantap. Dan lagu pula memang lagu yang generasi sekarang lah. Kalau siapa yang nak tengok pakai-pakai sari apa tu, memang tak ada lah kan. Dan aku suka pasal lagu dia. Aku okay, aku enjoy the songs, dan aku enjoy the action. Action dalam filem ni memang number one. Tapi dia punya cerita, dia punya penceritaan ke belakang, tak tahu nak cerita apalah. So itu yang menyebabkan orang kata Radhe ni adalah sebuah filem yang memang agak teruk. Dan aku tak tahu pasal apa, tapi nak tahu nak kata lah, nak kata filem ni terlalu sampah ke apa, memang tak sampai lah. Sebab dia ada kualiti dia tersendiri, tapi Salman Khan try to push hard. Dia macam terlalu nak macam mana eh, terlalu nak push hard watak dia sebagai seorang hero yang rasanya dah bukan zaman dia lah pada aku lah, secara peribadi. Okay, dan aku rasa Radhe sepatutnya Salman Khan yang terbitkan, tapi at least bagi pelakon watak lain. Dan kalau kita nak adapt sebuah filem tu pun, rasanya lebih baik adapt dengan cara yang lebih jujur. Bukannya adapt daripada ambil daripada plot cerita Korea, lepas tu pergi adapt masuk dalam Bollywood, tukar bagi jadi, oh aku nak The Outlaws ni rupa dia seperti Dabang. The Outlaws ni rupa dia seperti Singham. Kan? Nah, tak boleh lah macam tu. Sebab bila kita adapt, benda tu mestilah kita nak ada connection dengan filem asal. Dan filem ni kalau aku tak rasa tengok filem The Outlaws tu pun, aku rasa tahu mana sama pun tak tahu. Sebab memang terlalu banyak sangat watak Radhe ni yang terlalu di highlight, padahal bukan Radhe punya cerita. Memanglah Radhe tu watak utama dia, tapi penceritaan dia ialah tentang pengedaran dadah. Watak pengedaran, cerita pengedaran dadah tu yang patut di highlight, dan bukannya Radhe pi sana, Radhe pi sini, Radhe pi sana, Radhe pi sini. Okay, itulah sekadar pendapat aku lah berkenaan dengan filem Radhe, The Most Wanted By. Filem ni boleh ditonton dekat Zplex. Zplex ni ialah satu pawagam digital lah. Macam Astrofirst tu, kita pergi ke platform Z5 download, lepas tu kita buka dalam tu akan ada satu kolom nama dia Zplex. Zplex ni kita tekan situ, kita bayar asing just to watch that movie. Okay, jadi kita tak perlu nak langgan bulanan apa-apa, kita bayar untuk tengok movie tu sahaja. Selepas habis kita selesai, that's it. Kita tak boleh nak ulang balik dah. Dia macam panggung wayang lah, macam Astrofirst, apa semua boleh try. Dan Radhe ni ialah sebuah filem yang pertama kali lah menggunakan style ni. Sebab di India kan COVID tengah teruk sekarang ni, jadi dia orang release secara hybrid. Hybrid ni maksudnya di pawagam pun ada, tapi pawagam berapa sangat lah yang tayang, dan selebihnya dia orang tayangkan dekat Zplex. Okay, so bolehlah try tengok. Sebab rasanya filem tu hanya ada dekat situ sebulan je kot. Macam HBO Max kan, dia ada dekat certain time sahaja. Okay, so kita jumpa lagi di review akan datang. Okay, kalau ada salah silap, okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.